Apa itu Undang-Undang Perkhidmatan Parlimen? Undang-Undang Perkhidmatan Parlimen merupakan sebuah undang-undang yang memberikan autonomi dan kebebasan kepada institusi parlimen untuk menguruskan pengurusan, kewangan dan perjawatannya sendiri. Malaysia pernah mempunyai Undang-Undang Perkhidmatan Parlimennya sendiri yang dikenali Akta Perkhidmatan Parlimen 1963. Namun, pindaan perlembagaan pada tahun 1992 telah meminda perkara 65/4 dan seterusnya memansuhkan Akta Perkhidmatan Parlimen 1963. Negara-negara maju seperti United Kingdom, Australia dan Kanada pun dah lama mempunyai Undang-Undang Perkhidmatan Parlimen ini kerana ia selari dengan konsep pengasingan kuasa yang telah dipelopori oleh Montesquieu, iaitu ahli fikir Perancis. Apa hubung kait Undang-Undang Perkhidmatan Parlimen dengan konsep pengasingan kuasa? Sesebuah kerajaan yang mengamalkan pemerintahan demokratik lazimnya mempunyai 3 cabang kuasa, iaitu Badan Eksekutif, Badan Perundangan dan Badan Kehakiman. Menurut ahli falsafah politik Perancis Montesquieu, untuk sesebuah negara berfungsi dengan baik, 3 badan ini haruslah berfungsi secara bebas dan tidak boleh dikawal oleh satu sama lain. Walau bagaimanapun, amalan ini tidak dipraktikkan sepenuhnya di Malaysia kerana pengurusan, kewangan dan perjawatan di Parlimen Malaysia yang sepatutnya diuruskan oleh Parlimen sedang dikawal oleh Eksekutif. Perbezaan Parlimen di bawah Akta Perkhidmatan Parlimen 1963 dan selepas Akta ini dimansuhkan. Di bawah Akta Perkhidmatan Parlimen 1963, Speaker Dewan Negara dan Speaker Dewan Rakyat merupakan ketua institusi bagi Parlimen Malaysia. Setiausaha Dewan Rakyat dengan dibantu Setiausaha Dewan Negara mengendalikan urusan pentadbiran harian Parlimen. Pengambilan kaki tangan dan urusan kewangan dikendalikan secara langsung oleh Parlimen. Setiausaha Dewan Rakyat juga dikenali sebagai Setiausaha Parlimen, manakala Setiausaha Dewan Negara dikenali sebagai Timbalan Setiausaha Parlimen. Kedua-dua Speaker Dewan Negara dan Dewan Rakyat dibantu oleh jawatan kuasa Penasihat Perkhidmatan Parlimen ketika itu berkuasa untuk melantik dan melucutkan jawatan pegawai Perkhidmatan Parlimen. Hal ini bermaksud institusi Parlimen berkuasa untuk membuat keputusan berhubung dengan dasar dan urusan hal ehwal dalam institusi Parlimen sendiri. Setelah akta ini dimansuhkan pada tahun 1992, Parlimen berfungsi seperti berikut. Pentadbiran Parlimen diketuai oleh pegawai yang dikenali dengan nama Ketua Pentadbir Parlimen yang disandang oleh pegawai dalam skim perkhidmatan pegawai tadbir dan diplomatik, iaitu salah sebuah skim perkhidmatan awam di bawah badan kerajaan. Perlantikan kaki tangan perkhidmatan Parlimen kini dianggap sebagai sebahagian daripada kaki tangan kerajaan persekutuan. Kewangan Parlimen dikawal oleh Ketua Pentadbir Parlimen dan dipantau oleh Kementerian Kewangan Malaysia. Ketiga-tiga individu dan badan-badan yang disebutkan di atas semuanya terletak di bawah badan eksekutif dan hal ini menunjukkan bahawa Parlimen telah kehilangan autonomi dan kebebasan untuk menguruskan pentadbirannya sendiri. Mengapa kita memerlukan Undang-Undang Perkhidmatan Parlimen ini? Memberikan autonomi institusi pentadbiran dan kewangan kepada Parlimen, memastikan supaya fungsi Parlimen sebagai badan oversight atau semak dan imbang tidak diganggu dan ditekan oleh badan eksekutif, memastikan kaki tangan Parlimen dapat menyediakan perkhidmatan dan penyelidikan yang neutral dan tidak berpihak kepada kedua-dua pihak kerajaan dan pembangkang, meningkatkan kualiti debat dan penggubalan undang-undang. Secara kesimpulannya, Undang-Undang Perkhidmatan Parlimen ini sangat penting demi memastikan Parlimen dapat memainkan peranannya dengan bebas tanpa sebarang gangguan dan seterusnya boleh membuat undang-undang yang baik untuk manfaat masyarakat awam.